Seperti biasa, saya akan mulakan dengan tindakan Task Force Operasi Pematuhan. Semalam, Task Force Operasi Pematuhan yang diketuai oleh PDRM telah membuat 73,206 pemeriksaan bagi memantau dan menguatkuasakan pematuhan SOP PKPB. Sebanyak 3,860 pasukan pematuhan telah membuat pemantauan dan melibatkan seramai 18,666 anggota. PDRM juga telah mengenakan 134 sekatan jalan raya, rentas sempadan negeri dan di seluruh negara dan memeriksa sebanyak 188,804 kenderaan berbanding 194,450 kenderaan pada hari sebelumnya. PDRM telah menahan dan mereman 94 individu di atas kesalahan engkar arahan PKPB. PDRM turut mengeluarkan kompaun kepada 77 individu di atas kesalahan pelbagai kesalahan engkar arahan PKPB termasuk 7 kompaun di Sekatan Jalan Raya.